Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Seorang Media. Sama aku kan, macam biasa aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Untuk video kali ni aku nak cerita pasal ex-player import pasukan Selangor yang datang daripada Indonesia, iaitu Eli Aboy. Aku rasa fans Selangor yang otak-otak mestilah kenal Eli Aboy dengan Bang Bang Pamungkas. Memang pair berbahaya daripada Indonesia. Karier profesional Eli Aboy ni bermula pada tahun 1997 bersama PSB Bogor. Lepas semusim dengan kelab ni, Eli Aboy join Persipura Jayapura, iaitu kelab yang disokong dia sejak kecil dan kelab tempat kelahiran dia. Lepas tu pada tahun 1999 dia join Simen Padang dan seterusnya join kelab gergasi bola sepak Indonesia, Persija Jakarta. Dekat Persija Jakarta inilah yang dia mula mendapat perhatian daripada pengurusan bola sepak Selangor. Sebenarnya masa tu pengurusan bola sepak Selangor tengah usah Bambang Pamungkas yang main dekat Persija Jakarta juga. Time tu memang tak kenal lagi lah siapa Eli Aboy. So time pengurusan Selangor tengah tengok match Persija Jakarta melawan Persija Team di Stadium Lebak Bulus. Dalam match tu, Eli Aboy memang perform teruk sampai menarik perhatian Datuk Hamidin yang merupakan setiausaha agung Persatuan Bola Sepak Selangor pada masa tu. Dalam match tu, Eli Aboy menghasilkan 3 assist untuk Bambang Pamungkas skor hat-trick. So, Bambang Pamungkas terus disign oleh pasukan Selangor dan Datuk Hamidin juga tanya kepada Bambang Pamungkas, player nombor 8 nama Eli Aboy ni datang daripada mana? Kamerun ke? Nigeria ke? Afrika ke? Kira Datuk Hamidin confused lah sebab tengok muka ada gaya player Afrika. Tapi sebenarnya Bambang Pamungkas cakap yang player ni Datuk Hamidin sebenarnya datang daripada Indonesia di wilayah Papua. So plan nak sign seorang je Bambang Pamungkas, pengurusan Selangor bersama dengan Datuk Hamidin terus sign 2 player. Bambang Pamungkas dan Eli Aboy sekaligus. Lepas 2 pair ni join Selangor, teruslah make a history. Bambang Pamungkas punya finishing memang tak payah cerita lah. Tapi serangan Selangor pada masa tu banyak digerakkan oleh Eli Aboy. Eli Aboy ni memang macam lipas kudung lah. Berdesup-desup dia punya laju. Walaupun tinggi 172 cm, tapi dia punya fizikal mantap. Skill pun mantap. Ada satu jaringan cantik yang memang memorable. Masa final Piala FA Selangor menentang Perak, Eli Aboy rembat gol daripada jarak 25 meter untuk gol kedua Selangor pada masa tu. Eli Aboy juga menjadi wira Piala Malaysia pasukan Selangor pada tahun 2005 ni. Dia buat 2 assist kepada Bambang Pamungkas yang skor hat-trick pada final Piala Malaysia 2005. So bersama dengan pasukan Selangor, Eli Aboy berjaya menjulang treble. Juara Liga, juara Piala FA dan juga juara Piala Malaysia pada tahun 2005. So itu dia cerita Eli Aboy yang pernah dianggap sebagai player Afrika tapi sebenarnya merupakan player Indonesia yang power dan bermain dengan pasukan Selangor. Aku rasa itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.